Selamat datang ke satu lagi sesi kita. Hari ini kita nak kupas pasal satu nama besar dalam teknologi, NVIDIA. Syarikat ni, fu, nilai dia dah lebih ASS 3 trilion. Dan kita nak kenal orang kuat di belakangnya, Jensen Huang. Kisah dia ni macam aa, luar biasa lah. Dari seorang pendatang, pernah kerja cuci pinggan. Sekarang, antara orang terkaya dunia. Macam mana dia buat dia? Ya? Sumber utama kita hari ini buku The Thinking Machine oleh Stephen Wit. Buku ni cerita pasal Jensen Huang dan macam mana Nvidia boleh jadi syarikat yang buat microchip paling laku keras sekarang ni. Misi kita, kita nak cuba gali apa pengajaran dari cerita hebat ni pasal strategi, pasal semangat juang yang mungkin uh, relevan untuk kita kat Malaysia ni. Betul tu. Dari bukan siapa-siapa sampai kuasai teknologi AI global. Fuh. Okey. Jom kita mula bedah siasat cerita ni. Perjalanan Jensen Huang ni kan mula jauh betul dari Silicon Valley. Dia lahir kat Taiwan. Lepas tu duduk sekejap kat Thailand. Umur 10 tahun, dia dengan abang dia kena hantar ke Kentucky US. Cuba bayangkan budak 10 tahun, cakap Inggeris pun tak berapa lancar. Pak cik dia hantar pergi sekolah nama Wanaida Baptist Institute, OBI. Okey ha dekat sinilah cerita dia jadi menarik sikit. Pak cik dia tu ingatkan OBI ni macam sekolah persediaan hebat, sekolah elit lah kiranya. Tapi sebenarnya tempat tu akademi pemulihan akhlak untuk budak-budak nakal kat kawasan kampung Ketaki yang uh, agak mundur. Seriuslah sekolah pemulihan. Ya. Dan Jensen ni dia seorang je budak Asia kat sekolah rendah dekat situ masa awal-awal tu. Jadi memang selalu kena buli. Dia cerita pasal kena seberang jambatan gantung pejalan kaki yang usang tu hari-hari. Budak lain kadang-kadang saja nak guncang jambatan tu biar dia jatuh. Ya Allah. Lepas tu? Kerja dia ke asrama, kena cuci tandas. Wow. Mula-mula dah macam tu eh. Ingatkan sekolah hebat, rupanya sekolah pemulihan, kena cuci tandas, kena buli lagi. Tapi pawannya dia bukan setakat tahan. Dia cemerlang pula tu. Siap menang anugerah dolar perak pelajar terbaik. Haah. -ha. lagi satu cerita menarik. Kawan sebilik dekat OB itu, budak umur 17 tahun. Ada parut kena tikam, buta huruf pula tu. Budak ni ajar Jensen angkat berat. Jensen pula ajar dia membaca. Dari situlah dia start rutin tekan tubi seumur hidup dia. Dia anggap semua ni macam satu adventure besar. Gila lah semangat dia. Betul. Eh? Nampak tak? Dari awal lagi dah nampak ciri utama dia. Daya tahan yang uh, memang luar biasa. Ini bukan cerita sedih semata-mata tau. Ini proses awal yang bentuk sikap dia. Sikap kena tabah, kena teruskan. Ini pengajaran penting nombor satu dari buku ni. Jadi soalan untuk anda fikirkan. Apa kita boleh belajar dari semangat juang macam ni? Orang datang dari luar, susah payah, tapi akhirnya boleh jadi raja teknologi dunia. Yang menariknya kan, bila dia balik sekolah tu tahun 2019 nak menderma, dia cerita pasal jambatan gantung tu dengan mesra je. Macam tak ada apa jadi. Mungkin dah maafkan kot. Lepas dua tahun kat Kentucky tu, keluarga dia pindah Oregon pula. Kat sekolah menengah, dia memang menyerlah. Kelab matematik, sains, komputer, semua dia sapu. Dia terpukau gila dengan komputer Apple tu pertama kat sekolah dia. Main game Superstar Trek, tulis kod game Snake memang minat habis. Bukan setakat belajar je. Dia serius main pingpong juga. Berlatih berjam-jam kat kelab nama Paddle Palace. Fokus itu lain macam lah. Betul. Kadang-kadang dia tidur kat kelab tu. Lepas tu kerja cuci lantai kat situ. Nak bayar yuran masuk pertandingan. Nampak tak corak dia dari awal. Dedikasi tu. Jangan lupa, dia kerja sambilan kat restoran Dennis juga. Kat situlah dia rasa makanan Amerika ikonik macam sandwich super bread. Dan dia ni jenis sistematik tau. Dia cuba semua benda dalam menu tu. Bukan setakat cari duit tapi dia nak belajar budaya Amerika sekali. Oh menarik tu. Walaupun dia pandai gila, dia pilih universiti tempatan je. Oregon State University, OSU. Kenapa ya? Eh? Mungkin sebab nak dekat dengan keluarga atau ikut kawan baik dia. Yang pasti, motivasi dia memang datang dari dalam. Bukan sebab mak bapak paksa ke apa. Kat OSU itulah dia ambil kejuruteraan elektrik. Pilihan yang ubah hidup dia, terus. Dia belajar reka kat situ. Dan yang paling penting, jumpa isteri dia, Lori Mills. Jadi, lab partner secara rawak je. Haha, ya. Jensen ni nampak muda sebab dia skip satu grade kan? Jadi dia nak pikat lori ni bukan dengan muka handsome ke apa. Tapi dengan tunjuk betapa cekapnya dia siapkan kerja rumah makmal sama-sama. Gigih betul lah dia ni. Fokus dan dedikasi ini memang ikut dia lah. Lepas OSU, dia terus pergi Silicon Valley. Pusat teknologi dunia kan? Mula kerja kat AMD, lepas tu LSI Logic. Zaman tu kan, reka Lita masih buat atas kertas Lutsina berlapis-lapis tu. Lepas tu barulah masuk era rekaan VLSI. VLSI itu apa? Very Large Scale Integration. Maksudnya, chip jadi lagi padat, lagi kompleks. Reka guna software komputer canggih. Kat LSI itu, dia cepat naik nama sebab etika kerja dia memang gila. Pukul 7 pagi sampai 9 malam. Hujung minggu pun kerja. Dia memang pakar guna software simulasi lita nama SPICE. Okey. Sekarang kita masuk bab teknikal sikit. Masa tu kan, otak utama komputer orang panggil CPU, Central Processing Unit. Macam mana CPU ni berfungsi sebenarnya? CPU ni uh, macam pekerja serba boleh tapi dia buat kerja satu-satu. Secara bersiri, bayangkan macam satu van penghantaran lah. Dia hantar satu barang, lepas tu patah balik ambil barang lain, hantar lagi. Cekap untuk kerja biasa. Tapi bila masuk bab grafik game 3D yang kompleks, macam game Quake oleh John Carmack tu, pertengahan 90-an. Ha, kat situ CPU mula pancit sikit. Sebab grafik ni perlukan banyak gila pengiraan serentak. Nak lukis semua benda tu cepat-cepat. Jadi, kat sinilah Jensen dengan Nvidia masuk gelanggang. Ditubuhkan Nvidia tahun 1993 dengan Chris Malachowski dan Curtis Prim dan teka kat mana dia orang meeting nak plan syarikat ni? Kat mana? Dennis lagi. Hmm. Restoran tu memang banyak sejarah lah untuk dia. Dia orang decide nak fokus pada GPU, Graphics Processing Unit. Betul tu, GPU ni boleh anggap macam otak khas untuk grafik. Kekuatan utama dia ialah parallel computing, pemprosesan selari. Kalau CPU tadi macam satu van kan, GPU ni macam beribu-ribu motor dispatch serentak. Boleh buat beribu-ribu kiraan kecil pada masa yang sama. Sebab tu grafik nampak smooth dan realistik lah ya? Ya, sebab dia boleh proses berjuta-juta piksel kat skrin tu dengan sangat pantas. Jensen pernah cakap, lebih kurang macam ni lah. Kadar kejayaan pemprosesan selari ini 0% sebelum kami datang. Maksudnya banyak syarikat lain cuba tapi gagal sebelum Nvidia. Tapi uh, pertaruhan awal Nvidia ni hampir lingkup kan cip pertama diorang NV1 tu. Tahun 1996. Ha uh -uh. NV1 tu direka untuk konsol Sega dan uh, dia guna pendekatan grafik yang priem suka nama dia pemetaan tekstur kuadratik. Masalahnya, pembuat game PC masa tu ramai guna bentuk segitiga untuk bina grafik 3D. Jadi, chip NV1 ni susah nak guna. Oh, jadi tak ngam lah dengan market. Memang tak ngam. Prestasi pun problem. Ada error macam clipping error. Teruk gagalnya. Syarikat hampir bankrupt. Jensen sendiri mengaku semua keputusan awal kami salah. Fuh, genting tu. Macam mana diorang survive? Ini saat penentu. Diorang kena buang ramai pekerja. Lepas tu buat pusingan U. Pivot habis-habisan. Dalam masa 30 hari je. Gila kan? Tekanan memang tinggi. Pasukan kecil yang tinggal tu diketui ketua saintis baru David Kirk. Kerja macam nak rak hasilkan chip NV3 atau nama komersial dia Riva 128. Diorang skip prototipe ke? Ya, yeah, skip terus. Terus hantar pergi kilang. Lancar Ogos 1997. Dan chip ni meletup. Jadi hit besar selamatkan syarikat. Ini tunjuk betapa tangkas dan berani diorang buat keputusan bawah tekanan. Lepas tu barulah Nvidia betul-betul mengganas eh dengan chip Riva TNT. Betul. Riva TNT tu maksud dia twin texels. Ada dua pipe pemprosesan piksel selari. Chip ni keluar tahun 1998. Direka khas untuk John Carmack punya game Quick 3 Arena. Chip ni buat Quick 3 jalan lagi lancar gila berbanding pesaing. Inilah pertaruhan besar pada pemprosesan selari untuk gaming. Diorang lawan arus kepercayaan pada kuasa CPU Intel masa tu. Dan kat sinilah tuah bertemu VC kan? Tepat sekali. Otak yang diorang reka untuk main game ni bertahun kemudian secara tak sengaja jadi otak paling sempurna pula untuk revolusi AI. Latihan model AI macam AlexNet tahun 2012 tu yang belajar kenal gambar perlukan pengiraan matematik yang sama berulang-ulang tapi dalam skala sangat besar. Tugas yang memang ngam untuk GPU. Dan platform CUDA tu macam mana pula? CUDA ni platform perisian. Nvidia bangunkan senyap-senyap dari tahun 2003 lagi, lancar 2006. CUDA ni lah yang buka kunci kuasa GPU ni untuk kegunaan saintifik dan AI. Bukan setakat gaming je, ada analogi popular. CPU ni macam pisau serbaguna. GPU pula macam pemproses makanan kuisinat. Kalau nak proses data bertantan, macam sayur banyak-banyak, kuisinat -banyak, tu lagi cekap gila. Uh, niche Nvidia masa tu ialah pasaran game PC high-end. Diorang bertaruh pada satu benda dan jadi yang terbaik dunia dalam benda tu. Fokus habis-habisan. Satu lagi kunci kejayaan diorang, hubungan dengan TSMC kat Tawan kan? Betul. Bila pengeluar Eropah tak dapat nak buat chip Riva 128 tu cukup banyak, Huang terus pergi TSMC, kilang chip kontrak paling power dunia. Ini membolehkan Nvidia fokus pada reka bentuk je. TSMC uruskan bab pembuatan yang rumit tu. Kerjasama ni sangat-sangat penting. Okey, ini bawa kita pada soalan untuk konteks Malaysia pula. Kita tengok Nvidia, fokus gila kat GPU untuk gaming, lepas tu jadi juara dunia. Jadi persoalannya, industri apa kat Malaysia ni yang boleh jadi macam GPU untuk kita? Ada tak satu niche teknologi ke atau industri lain yang kita boleh kuasai betul-betul sampai jadi pengeksport utama dunia? Perlu tak kita tiru fokus laser macam Nvidia ni? Hmm, soalan yang bagus tu. Satu lagi strategi Nvidia yang menarik ialah pasar kuda tadi. Orang panggil pasaran sifar bilion dolar. Orang labur berjuta-juta untuk buat kuda ni untuk pasaran kecil gila pada mulanya. Contohnya, beberapa orang penyelidik mamogram kat hospital je guna. Mana ada nilai komersial masa tu? Tapi itu jadi asas untuk masa depan lah kan? Ya, yeah, dia bina asas teknikal dan ekosistem pembangun yang kemudiannya meletup bila AI naik ini perlukan vision jangka panjang dan berani lawan cakap pelabur yang nak untung cepat. Ada tak kita keberanian macam tu kat sini? Selain bisnes, gaya kepimpinan Jensen Huang ni pun unik kan? Jadi bualan orang. Dia terkenal sangat hands on. Memang, dengan cerita dia kerja 12-14 jam sehari, 7 hari seminggu, walaupun dah jadi CEO berbilion dolar berdekat lamanya. Ada eksekutif cakap kerja dengan dia macam masukkan jari dalam soket elektrik. Intense gila dan mestilah jaket kulit hitam dia tu dah jadi trademark. Yang paling kontroversi mungkin gaya pengurusan dia. Dia urus sampai 55 orang yang lapor terus kat dia. Jauh beza gila dengan norma korporat biasa dalam 8-12 orang je kan. 55 orang. Biar betul? Macam mana dia handle? David Cook, bekas ketua saintis dia, ada teori menarik dia rasa Jensen ni kalau menjerit kat staff, itu bukan sebab marah betul. Tapi strategi motivasi terancang. Dia sengaja buat depan orang ramai supaya semua orang boleh belajar dari kesilapan tu. Huh, itu pandangan Kirk lah. Tapi bunyi macam ekstrim juga. Agak-agak gaya macam ni, hands-on, casual, tapi boleh menjerit secara strategik, boleh jalan tak kat Malaysia? Entahlah, budaya korporat kita mungkin lain sikit penerimaan dia kan. Tapi ada lagi cerita pasal ketegasan dia. Macam mana? Pernah sekali tu, dah dekat deadline nak hantar prototype chip. Dia nampak staff dia shop main game road rush, termasuk pengasas bersama, Curtis Prime. Dia terus rampas konsol Sega tu. Kantor eh. <laughs> Padan muka. Tegas betul. Dia pun tegas dengan prinsip. Dia tak nak ambil adik-beradik dia kerja kat Nvidia walaupun keluarga push. Sebab dia rasa dia orang tak sesuai dengan budaya syarikat yang high risk tu. Pasal ketelitian pula, pernah dia suruh alihkan rumah kolam kat rumah agam dia sejauh 18 kaki. Sebab tak selari betul-betul dengan pintu rumah utama dia. Perfeksionis gila. Tapi walaupun macam tu, orang tetap respect dan setia kat dia kan? Sangat setia. Ada yang cakap akan ikut dia terjun tingkap kalau dia nampak peluang pasaran kat luar sana. Ramai pekerja awal dia kekal berpuluh tahun. Dia juga berani bagi peluang ke orang tak dijangka. Macam Brian Katang Zaro ni, ada ijazah sastra Rusia je. Tapi Jensen bagi dia lead projek AI penting macam CUDN. CUDN tu apa? itu macam library software khas yang percepatkan latihan AI secara drastik. Ini tunjuk Jensen pandai tengok bakat, bukan setakat tengok sijil je. Okey, sekarang kita tengok gambaran lain ni besar. Hari ni kan chip Nvidia ni bukan setakat komponen PC gaming biasa dah. Betul. Dah jadi aset strategik global yang kritikal. Penting macam minyak dalam era digital ni. Ada penganalisis Wall Street cakap ada perang AI tengah berlaku dan Nvidia ni lah satu-satunya penjual senjata. Fuh, ayat tu. Chip diorang jadi nadi hampir semua pembangunan AI paling canggih kat dunia sekarang ni. Ya, sebab itulah jadi rebutan. Syarikat gergasi macam Microsoft, Meta, Google, Tesla, malah negara macam UAE, Arab Saudi, semua berebut nak beli chip Nvidia terbaru macam H100, Blackwell, diorang perlukan chip ni nak latih model AI bahasa besar LLM dan bina pusat data gergasi hyperscale data centers. Permintaan tinggi sangat sampai tahap CEO syarikat besar pun kena merayu kat Jensen, eh? macam cerita Elon Musk dengan Larry Ellison tu. Ha, dengar cerita diorang kena pujuk rayu Jensen masa makan sushi nak dapatkan bekalan chip. Bayangkan CEO Tesla dengan Oracle tu ini menunjukkan betapa bergantungnya dunia pada NVIDIA sekarang dan juga pada TSMC kat Taiwan yang buat chip tu kan? Ya, kebergantungan ni wujudkan isu geopolitik yang serius, terutama ketegangan AS China. AS dah sekat ekspor chip AI kecanggih NVIDIA ke China, nak halang kemajuan tentera dan teknologi China. Jensen setuju ke dengan sekatan tu? Dia secara terbuka tak berapa setuju dia risau sekatan tu cuma akan paksa China lagi cepat bangunkan teknologi chip diorang sendiri. Hmm, ada logik juga. Ini ada kaitan dengan konsep perisai silikon atau silikon shield tu kan? Betul. Idea ni dari pengasas TSMC, Morris Chang. Sebab kilang chip paling canggih banyak kat Taiwan, kalau China serang Taiwan, ekonomi dunia boleh lumpuh. Termasuk ekonomi China sendiri. Jadi macam pelindung lah. Tapi risiko tetap ada. Sebab tu US guna akta chips nak tarik balik sikit pembuatan chip ke Amerika. Macam pelaburan TSMC dan Intel ke Arizona tu. Dan ini bawa kita balik ke Malaysia. Kat mana kita dalam perebutan chip global ni? Kita ada industri ENE &E yang kuat kan? Tapi macam mana kebergantungan dunia kat Nvidia dan TSMC ni efek aspirasi teknologi dan kedaulatan digital negara kita? Kita ni pengguna je ke? atau kita boleh jadi sebahagian dari rantaian bekalan penting ni? Ini soalan besar. Jelaslah kan, kisah Jensen Huang dan Nvidia ni memang satu saga epik. Penuh liku, pertaruhan berani yang menjadi, kadang-kadang nasib baik pun ada, gaya kepimpinan unik. Dan sekarang, isu geopolitik dunia pula. Dari budak imigran cuci tandas dan pinggan, jadi raja teknologi yang chip dia mungkin aset paling bernilai atas muka bumi ini. Pengajaran dia memang banyak pasal daya tahan pribadi pasal fokus strategi kena tajam, pasal berani buat inovasi yang kacau pasaran walaupun orang lain tak percaya dan pasal pentingnya bina kepakaran teknikal bertaraf dunia. Dan ini tinggalkan kita dengan satu persoalan akhir untuk anda fikirkan. Kita dah nampak macam mana pertaruhan besar Jensen Huang pasal pemprosesan selari, lepas tu AI ubah dunia. Soalannya, adakah kita kat Malaysia ni, tak kiralah individu ke, syarikat ke atau negara cukup berani nak buat pertaruhan besar seterusnya dalam teknologi, walaupun risiko tinggi, hasil tak pasti. Satu persoalan yang sangat penting untuk masa depan kita semua. Terima kasih banyak kerana sudi bersama kami dalam kupasan mendalam kali.